beberapa kajian daripada kalangan orang-orang yang mengaji psikologi di antara lelaki dan wanita. Ya, orang lelaki memang generally susah nak tahan mata dia daripada lihat betis perempuan yang terdedah. Ya, kalau ada betis perempuan yang terdedah, sama ada sebab naik motor, itu unrealized scene yang pertama. Okey, perempuan naik motor, kemudian duduk atas motor tu, tinggi atas motor tu, belakang dia, maka kain dia terangkat. Tak kira lah dia pakai jubah ke, tudung labuh ke, purdah ke, jadi ada berlaku. Khususnya yang banyaknya kat Universiti Melaya. UIA ni kurang sikit, alhamdulillah. Baik. Jadi kalau di tempat, kalau di luar lagi banyak, di luar, di tempat kerja. Tempat kerja lagi banyak. Saya ingat dulu kalau naik kereta nak memandu balik rumah tu, kalau jam je, oh masalah. Sebab ramailah suami-suami dayus yang memboncing isteri-isteri masing-masing, membuat pameran betis antarabangsa. Lalu bertayang betis isteri dia, dia bukan kisah pun. Nampaklah kuat-kuat semua sekali. Kita yang mandu ni bukan nak tengok, tapi kita mana depan tu terpaksa fokus. Apa saja kita nampak, kau tak tengok kan langgar motor dia. Okey, kau tak tengok langgar motor dia. Alright. So jadi itu yang pertama, tuan-tuan. Jadi orang lelaki dia susah nak tahan mata dia daripada tengok betis perempuan. Walaupun kuat pun dia tengok juga.